Kementerian Luar melalui Suruhanjaya Tinggi Malaysia di Dhaka sedang giat memantau keadaan di Bangladesh berikutan tunjuk perasaan pelajar di negara itu. Wisma Putra menjelaskan pihaknya giat menyelaraskan dengan pihak berkuasa tempatan bagi memastikan keselamatan warga Malaysia di negara itu meskipun menghadapi gangguan perkhidmatan telekomunikasi yang meluas. Pelajar Malaysia di Dhaka telah diarah untuk berkumpul di Suruhanjaya Tinggi bagi tujuan keselamatan dan untuk arahan selanjutnya. Rakyat Malaysia di negara itu diminta kekal waspada dan mematuhi semua nasihat keselamatan dan arahan pihak berkuasa tempatan.